Ah uh, nanti ah uh, nanti dia akan kata eh betul tak ah uh, okay dia akan kata eh dah ah uh, tak. Uh, tak tak, tak. Ah, tak. tak. Oh, okay tak. okay dalam <laughs> hati okay. dah tegur cikgu ah, okay. tidak ah okay dalam hati ya kita kita link link ah link ya eh. okay so cik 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 so petempatan bandar okay penduduk lebih daripada 10,000 orang kemudian kalau petempatan luar bandar kalau luar bandar penduduk dia kurang daripada 10,000 orang Kemudian kemudahan pun asas Kemudian ke, apa kemudahan ber, ataupun kediaman Bercorak sederhana dan tradisional ha, Banyak industri desa dan sebagainya Hol Holiday dah end lah cikgu Nak holiday here Okay ha, nantilah ha. Kemudian kita lihat tentang pola pertempatan di Malaysia Macam cikgu cakap Pola pertempatan bermaksud corak corak pertempatan. So corak pertempatan di Malaysia ni ada empat, iaitu berpusat. Okay, uh, bila sebut berpusat, jangan anda pandang ke bawah dan tengok pusat masing-masing. Tak ada kaitan dengan pusat masing-masing. Okay, ini pertempatan berpusat, centralized. Aku cepu kagak kan? Sebut berpusat, tengok pusat masing-masing. No, tengok berpusat. <laughs> okay, pertempatan berpusat. Okey, itu satu. Okey, kemudian yang kedua. Okey, a uh, pertempatan berkelompok. So ada kelompok-kelompok dalam kawasan yang terancang ya, seperti kawasan Felda dan sebagainya. Kemudian pertempatan berjajar. Berjajar ni maknanya sepanjang jalan raya atau sepanjang tepi pantai ataupun tepi sungai, seperti di Sungai Rajang ataupun pesisir pantai Kuala Besut. Kemudian ada pertempatan berselerak. Berselerak yang keempat ni berselerak ni adalah rumah yang yang tidak teratur dan berjauhan antara satu sama lain. Kelihatan bertabur. Siapa yang tabur entahlah. Ah, tapi memang bertaburlah. Contohnya di Bukit Tinggi dan Kundasang banyak di kawasan-kawasan kampung dan kebun kecil. Ah dan kita telah lihat hari tu fungsi pertempatan bandar dan luar bandar. Apa fungsi dia? Okey, secara umumnya fungsi bandar Okey, pertama sekali tentang okey dari sudut ekonomi iaitu menjadi bandar pelancongan, bandar pelabuhan, bandar perlombongan, bandar perindustrian dan juga bandar teknologi maklumat. Ha, itu ada lebih kurang ada lima fungsi dari sudut ekonomi. Kemudian uh, dari sudut sosial iaitu ada bandar diraja, ada bandar satelit, dan juga ada bandar untuk pendidikan itu sosial. Okey dan hari ini kita nak lihat tentang okey fungsi bandar dari sudut kerajaan. Okey iaitu merujuk kepada fungsi yang berkaitan dengan dasar kerajaan dan pentadbiran. So kita lihat di sini okey kita nak habiskan dan kita akan buat latihan sekejap lagi ya. Okey bandar pertahanan maknanya apa tahu bandar yang ada pangkalan tentera yang menjadikan bandar ini berkembang sebagai kawasan pertempatan yang lebih besar. Contohnya di Lumut, Perak dan juga Port Dickson, Negeri Sembilan. Kalau siapa pernah pergi Pulau Pangkor, nak pergi ke Pulau Pangkor tu kamu akan nampak ada kem-kem tentera. Okay? Uh, iaitu kem tentera TLDN, Tentera Laut Diraja Malaysia. Uh, kan? Tentera Laut Diraja Malaysia ni dia ada dia punya lagu dia tau lagu tentera laut semboyan angkatan laut kita di samudra raya ah semangat lagu tu ah jadi itu tentera laut di raja malaysia begitu juga di port dickson ah kita ada okey kem-kem tentera ah tentera darat di raja malaysia ah jadi itu di port dickson tak perasan eh kalau pergi ke sana Okey, ada camp tentera yang mana banyak kapal apa kita kata sebagai kereta-kereta kebal, kemudian kereta kabel, eh. Kereta kebal dengan kereta kabel apa beza dia? Kereta kebal, kita kebal lah. Kereta kabel? Kereta kabel yang ni kan? Yang boleh uh, pergi atas, naik ke atas. Ah, ya yeah, betul. Ah, kereta kabel yang boleh pergi naik atas. Ada beza eh? kereta kebal dengan kereta kabel. Ha, jangan kurang pula dengan, uh, keliru pula. Ha, okay. Ya, yeah, kabel car. Yes, betul. So, ini ada kereta kebal. Ha, itu bandar pertahanan. Maknanya, bandar pertahanan yang ada camp tentera. Iaitu Lumut dan juga di Port Dickson Yang kedua, bandar sempadan. Iaitu bandar-bandar yang fungsinya sebagai pintu keluar masuk negara. So, di situ banyak kegiatan pelancongan dan perdagangan yang rancak sebagai contohnya rantau panjang di Kelantan dan padang besar di Perlis. Cikgu rasa kalau ada para pelajar kita ni yang orang Kelantan, mesti dia dah pernah pergi tentang rantau panjang, betul? Mak kamu akan beli periuk pula, kemudian beli uh, apa uh, beli mangkuk-mangkuk uh, ayun lah. Mangkuk ayun eh? Ah ha, beli mangkuk ayun lah. Hei, Hei. So, sebab murah, Ah ha, beli pinggan mangkuk kan. Kemudian periuk belanga, mangkuk ayun dan sebagainya lah. Bawa balik ke rumah. Okey, mangkuk jadi, ayun saya pun saya ada jual. Ada Ha. Haa, jadi itulah bandar sempadan iaitu rantau panjang dan pandang besar. Cikgu rasa kalau sesiapa yang menggunakan estro pastinya kamu akan ada mangkuk ayun di bumbung rumah kamu tu kan? Ah, di bumbung rumah kamu pastinya ada mangkuk ayun tu. Okey. yang bulat tu lah. Dipanggil apa? Piring eh. Oh, piring eh. Piring astro eh. Oh, cikgu panggil dia mangkuk ayun. Sebab bukan ada mangkuk ayun. Okey. So, okey. So, mangkuk ayun astro tu lah. Ah, kan. Ah, mangkuk juga. <laughs> mangkuk <laughs> mangkuk letak nasi. Boleh, boleh kalau katakan nanti, okey, kalau katakan nanti, kalau katakan esro kamu dah rosak, boleh ambil piring itu untuk jadikan kuali ya. Dia boleh jadi kuali mangkuk ayun, boleh. Boleh. Boleh terbaik jimat. okey. So, aduh ganti je. Yeah. je. Aduh ya. Yeah. So, kita ada bandar pertahanan, kemudian kita ada bandar sempadan. Kemudian kita ada ya yeah, tak ada dia. Okey, satu lagi iaitu jelma <laughs> kenapa? Yo okey. Tu oh, Zahra Syazmin punya ayat lagi best. Dulu okey. Uh, dulu uh, saya tanya mak, kenapa semua orang letak mangkuk kat bubung? Patu cakap, patu mak kamu cakap apa tahu? Sebenarnya biarlah nanti kan burung-burung boleh memasak kat atas tu. Burung-burung berterbangan datang boleh memasak atas atas piring astro. Okey. Okey. So Itulah. Aduh. Ya. Ngajar kau ni tak pernah tak gelak tau. Kau asyik gelak aje kau ni kan. It's Aduh, a ya. full time job. <laughs> Aduh. Ya. Okay, baik. Kelakarlah kau orang ni. Okay. So kita lihat di sini okey dari sudut kerajaan okey bandar pertahanan okey dan juga bandar sempadan kemudian juga kita lihat di sini iaitu bandar pentadbiran. Okey. Okey, terima kasih dia. Bandar pentadbiran ya. Ah, okey. Berfungsi sebagai ibu negeri. Okey, ibu negeri, ibu negara atau pusat pentadbiran. Ini sebenarnya cikgu nak komplain. Cikgu betul-betul nak komplain. Bandar pentadbiran dia ada ibu negeri, ibu negara. Bapak dia mana? Bapak dia mana? Kan? Ha, okay. Ibu negeri ada, bapa negeri mana? Tak ada. Ibu negara ada, bapa negara tak ada. Ni apa ni? Aduh. Kan? <laughs> kesian bapa kan. Ah, ha, tak ada bapa pun tak ada sian dia. Ibu je yang ada kan. Bapa tu bumi. Oh, bapa tu bumi eh. Bapa ah. Eh, oh itu lain. Tu bapa lain eh. Bapa ah. Oh, tu bapa lain. Okey. banyak. ya. Okey. So, berfungsi sebagai ibu negeri, ibu negara atau pusat pentadbiran menawarkan pelbagai bentuk perkhidmatan kepada penduduk. Okey. Ah cikgu jadilah bapa dia. Arôi, okey. Baik, sebagai contoh, okey, Putrajaya ah, sebagai pusat pentadbiran Kerajaan Persekutuan. Manakala Kota Kinabalu, Sabah, Kuantan Pahang dan Kangal Perlis berperanan sebagai ibu negeri nampak tak ah ha, ibu negeri kau ah ha, ibu negeri ada bapa negeri tak ada tapi kami bapa bapa okey ke? kami bapa bapa okey je ah, kami bapa bapa okey je kami bapa bapa okey je okay baik santai di situ alright so kita lihat di sini ah so itu adalah fungsi di bandar. Bagaimana pula dengan fungsi pertempatan luar bandar, cikgu? Luar bandar. Luar bandar fungsi dia memang berbeza lah. Ha, daripada pertempatan bandar. So, kalau kita lihat dari segi ekonomi, sosial dan kerajaan pun memang beza. Aa, ha, kita belum kahwin. Oh, iya ke? Baik. <laughs> kita lihat dari sudut ekonomi. Di kawasan luar bandar, eh, kegiatan ekonomi memang berbeza daripada bandar. Sebab di uh, luar bandar ada banyak pertanian, penternakan, kemudian perlombongan dan juga industri desa. Dan inilah yang menawarkan peluang pekerjaan. Nampak ni, ada gambar apa ni? Ah, ada gambar kambing. Ah, ada gambar kambin. Ni kalau katakan orang-orang belah Utara ni dia tak panggil kambing, dia panggil kambin. Ah, ni ada kambin. Ah, Okey, jadi ah ini kambing ah uh, itu adalah contoh penternakan <laughs> dan uh, pertanian di kawasan luar bandar okay? merangkumi penanaman padi, getah, kelapa sawit dan juga sayur-sayuran. Kemudian ada juga penternakan uh, lembu, kambing, ah uh, kambing eh, uh, kambing serta penternakan ikan air tawar. Ah itu di di kawasan ah, apa luar bandar. Perlombongan juga ada melibatkan penerokaan sumber mineral dan industri desa. Ah membolehkan penduduk menghasilkan produk seperti kraft tangan dan makanan. Kalau produk-produk daripada uh, desa eh, seperti uh, luar bandar ya. Eh? Ah okey okey santosh. Okey ah, untuk produk-produk makanan daripada luar bandar seperti apa tahu? seperti cencalu, seperti budu, seperti petis, ah, okay, seperti petis, ah, itu semua adalah makanan-makanan yang dihasilkan di kawasan luar bandar. Ah, betul, betul dia. Orang utara dia betulkan cikgu. Orang utara dia tak pakai kambing, dia pakai goat. Uh, we call it goat. Goat. Yes. Utara lah sangat. Utara lah sangat. Eh, panggil goat. Kan? Okey, baik. Dari sudut sosial. Okay. Ah, okay. Baik, dari sudut sosial kita lihat di sini. Pertempatan luar bandar turut mempunyai kemudahan sosial. Seperti ingat kampung tak ada ke semua ni? Ada. Kampung ada apa tahu Rumah-rumah ibadat, klinik kesihatan, perkhidmatan pos, bekalan air dan juga ada elektrik. Ah, itu di kampung pun ada. Dan di kawasan kampung pun Ada perkhidmatan pengurusan pentadbiran Ah yes ah, Penduduk dapat menyelesaikan urusan mereka Ada pejabat penghulu Ada ketua kampung Ada tok batin ah, Tok batin ni biasanya ketua kampung bagi orang-orang asli lah Ya ada elektrik, ada Ada tuai rumah Tuai rumah ni kawasan orang-orang iban Ataupun penggawa ah, Yang menjadi wakil kepada kerajaan dan menjalankan peranan serta tanggungjawabnya terhadap masyarakat setempat. Dan balai raya juga berperanan sebagai pusat kegiatan kemasyarakatan. Kamu tahu kan apa maksud raya? Kan cikgu banyak kali mention apa itu raya? Aa, apa maksud raya? Aa, siapa ingat lagi apa maksud raya? Aa, raya itu apa? Raya. Aa, kan? Apa maksud raya kita ada balai raya kat sini. Kemudian kita ada jalan raya, kita ada lebuh raya, kita ada hari raya. Ah, apa maksud raya sebenarnya ni? Ah. Untuk pengetahuan kamu semua, raya tu maksudnya besar. Jalan raya jalan yang besar. Balai raya balai yang besar. Lebuh raya lebuh yang besar hari raya, hari yang besar. Nampak? So kalau kamu ada kawan-kawan kamu yang besar, janganlah panggil dia gemuk. Janganlah panggil dia tongdram. Janganlah panggil dia raya. Kan bunyi sedap tu. Contohnya bila kawan kamu, "Eh, aku nampak kau raya lah hari ni." Ha, baru dia kata, "Terima kasih." Raya tu apa? Tak, aku nampak kau raya lah. Oh, iya ke? Ah ha, terima kasih. Kan bagus macam tu. Ha. <tuh> <tuh> kan? Ini kau orang panggil, "Ui gemuk, ni gemuk." Sentap dia. Ah kan? Ah. ah boleh, boleh, boleh. Ah boleh, boleh. Ada orang nak ambil teh lah. Ah, silakan. Cikgu sebenarnya hari minum teh juga. Okey, Ah teh tarik. Teh tarik eh. Ah, bila minum teh tarik ni tertarik dia buatnya. Ha. Ah. Eh, ya eh. eh, Allah. <tuh> Jadi uh, bermakna inilah dia. Uh, okay, bermakna inilah dia peranan okay, pendapatan luar bandar. Aa, uh, iaitu adanya pelbagai kemudahan okay, dan juga peranan uh, dari sudut ekonomi, sosial dan kerajaan. Maka dengan itu kita telah tamatlah bab yang ke-9. Iaitu kita telah belajar bab 9 iaitu berkaitan dengan jenis pertempatan di bandar, di luar bandar, Kemudian pola petempatan. Ingat pola petempatan ini iaitu berpusat, berkelompok, berjajar dan juga berselerak. dan fungsi-fungsi petempatan yang ini. fungsi-fungsinya ya. Okey, so itulah yang kita ketahui berkaitan dengan dengan bab yang ke-9. Di sini perbandingan kita lihat latihan di bawah tu ada perbandingan foto X dan foto Y. Asyik okay, senang cerita sebenarnya apa? Sebelah X tu adalah bandar dan sebelah Y itu adalah luar bandar. Ah, bandar dan luar bandar. Ah, jadi kamu boleh bagi tahu jenis pertempatan kalau ah, X itu adalah bandar, Y itu luar bandar. Jumlah penduduk kalau sebelah kiri itu bandar, maknanya mesti lebih daripada 10,000 orang kalau katakan yang y itu kurang daripada 10000 orang. Kemudian kalau yang x tu kegiatan ekonomi dia apa? Banyak. Okey, kegiatan ekonomi seperti perdagangan, seperti pengangkutan, perindustrian dan sebagainya. Tapi kalau di y iaitu pertanian, kemudian juga ada perlombongan dan juga penternakan. Ya, yeah, betul. Ah, okey, itulah kita kata sebagai perbezaan antara Antara uh, Apa Pertempatan bandar Dan juga Luar bandar Okey, Baik So uh, Dengan itu Ada sebarang soalan Nak ditanyakan tak? Haa uh, Ada sebarang soalan Mau ditanyakan tak? Haa uh, Ada ke tak ada? Haa uh, Ya yeah, Silakan Kalau mau tanya apa-apa Haa uh, Kan uh, Nak ter uh, Sila ambil sendiri Haa uh, okay. Ya, yeah, sila ambil sendiri. Cikgu orang tak orang. Right? Cikgu orang. Right? Kan? Cikgu orang right, apa? Okey apa? Silih, ha, okey. Ha. Silih, ha. Allah wabar. Ya. Ha, okey. Ya. Ha, ha. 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 Okay. ha. tak ada masalah. Ha, ya. Yeah. Minggu depan kita akan belajar ni kan. InsyaAllah. InsyaAllah. Ha, tak sabar nampaknya Iman Hakimi nak belajar ya. Dahsyat Iman Hakimi ni. Ha, okey. Baik. Jangan risau. Kita ada screen cikgu tak jelas mana screen yang ini ke ah uh, yang ini ke sebab cikgu tak share tak tak tak, tak share screen ni Cik, tak jelas eh ah uh, tak jelas ke okey ajalah uh, ah ah uh, okey je kan ah uh, okey yang ini ah uh, ini biasalah kan ah uh, so apa-apapun kita akan ya iya ah okey iya okey baik so kita akan lihat okey hai dam lambat masuk dam Ah <laughs> uh, okay, banyak nah, ke... cikgu, sorry. Oh ya yeah ke. Tak apa it's okay it's okay. Ah uh, voice changer macam minggu lepas ke? Aduh ya yeah, aku orang ni minta bukan bukan lah kau orang ni. Okay Baik. Ah uh, tak apa it's going down every day. Oh ya yeah, ke okay, ya yeah ke. Baik. Ah uh, tak perlu risau. Sebenarnya okey cikgu telah sediakan satu set soalan untuk kamu semua jawab dan set soalan ini adalah dalam bentuk dalam bentuk kuisis. So cikgu harap kamu boleh klik pada link yang cikgu berikan di group chat itu iaitu itulah dia dan silakan masuk sekarang. Masuk sekarang. Ha ah, okey, ah, masuk. <laughs> okey. Yes, masuk-masuk ah, berapa soalan? Berapa soalan kamu mau? Berapa soalan yang kamu mau? Ah, Okay, masuk, masuk. Bilik, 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 ah, masuk. Bilik, bilik, bilik. Yeah. Bilik, bilik, bilik. Ah, masuk. <laughs> so, relax lah je. Start ah. sekejap. Nafas ni. okay. Baik, Alia akan so, nak. Cikgu. Screen. Cikgu, hantar kat grup ke nanti? Ah, tak. Okay, ini untuk latihan dalaman saja. Ah, okay. Ah, yang macam ni kan. Kita lihat siapa yang ada yang dah masuk. Kita lihat di sini iaitu kita ada siapa? Siapa? kita ada Maya, Irfan, Ayu Iman, Fuad, Faris Danish, Santosh, lantai. Ada yang nombor orang lantai. Kan? 48 ke apa? Kemudian okay. Zahra Shazmin, Juan uh, Juanpa. Siapa Juanpa sebenarnya? Uh, Shuichi. Kemudian Abdul Hafiz Nurudin, ah uh, Alia, uh, Obi-Wan Kenobi. Allah, ada pula Star Wars kat sini. Zahra, kemudian Sasi, Dia Widian. Uh, Taylor, oh Taylor kau Adam Tan, okey. Amir Afiq Azli Wan Amir Izzuddin dan juga Hazik Serta uh, macam nak sebut nama ni Tulisan Korea ni yang kantor ni Kan uh, Juan siapa nama kamu Juan sebenarnya uh, Pororo Pororo pula La ilaha illallah Ain ke Ya Allah Ain kenapa cikgu rasa memang kamu lah sebenarnya lah kan uh, Juan Pa iaitu Ain uh, ni anak Puan Helisa eh <laughs> ok anak Puan Helisa ya. uh, okay. baik uh, Okay. so kita ada Nur Ariana uh, Opa Pororo dan Haziq Okay. kita ada 25 orang ah, masuk masuk Eh Ain belum sebelum tu Ain betul ke kamu ni anak puan Helisa? Betul ke? Nama mak kamu Helisa? Betul. Kan? Takut salah orang je ni. Kan? Al-maklum gamai. ramai. Kan? Uh, oh bukan. Oh uh, bukan eh. Ya ke ni? Alright. So tak apa. So anda semua dah bersedia? Okay. Jangan salah. Ah oh, uh, okey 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 okey. Ah uh, baik. Baik, kita akan mulakan dari sekarang. Sedia? Okey, kita mulakan dari sekarang. <laughs> GO! Okey. Baik. Ah. ah. ramai yang telah menamatkan permainan dengan baik sekali. So, bagaimana? Soalan senang atau susah? So, kita lihat di sini ah. Senang. Senang ya? Eh? Susah. Ala ah, apa yang susahnya? Ah, Zahra kata okeylah. Ah, okey. So, kita lihat yang di atas sekali iaitu Okey uh, Iman Fuad uh, Maya boleh-boleh a -boleh cikgu. Ah oh, bagus satu lah kan. Okay. Ah uh, okey Iman Fuad Maya Santosh Das bagus Zahra Yasmin terbaik Alia Q sedang cuba untuk memotong di situ tak tahu sama ada dia sempat untuk memotong atau tidak. Oh dia memotong Zahra Yasmin. Wah memang dia memotonglah gunakan pisau yang tajam rupanya. Okey baik kemudian kita lihat juga apa yang berlaku kepada ya yang lain-lain bagaimana dengan Amir dan juga Lily Lily sedang cuba untuk mengejar sebaik mungkin begitu juga Adam Tan bagaimana dengan Adam Tan dan juga Irfan serta Shu Shuichi ah ha, Dia Widian. takkan separuh jalan je Dia, dia apa yang berlaku kepada Dia Widian ini begitu juga JJJ JJJ apa jadi pada JJJ JJJ ni ah ha, okey dan juga Lily serta Sasi ah ha, apa yang berlaku pada Lily dan Sasi ini Ha, kan? Sasi ke sensasi? Nampak sangat macam sensasi sasi ni. Sensasi sasi ya. Sensasi sasi minum sasi. Sensasi sasi minum sasi. Okey. Sensasi sasi minum sasi. Oh, uh, macam lah kan. Ah, ada tu. Ya Allah. Tu eh, Ah, sensasi sasi minum sasi. Ah. Okey, baik. Baik tak apa. Kita lihat di sini. Kan? nasib kau lah kan ah tang twister eh ah tu step tang eh tang tu step tu tang lan tak lan tak okey okay. nasib kau orang nasib kau lah dapat cikgu geografi macam ni <laughs> okey <laughs> baik so tu tak ada Oh boy, kalau dah ada nanti ting kan tinggalkan kita keseorangannya. Oh Tinggalkan kita kesepiannya. Oh okey lagi, <laughs> Alah, cikgu je kat macam tu. Okay. So, kita ada Lily. Okay, Lily sudah mendahului begitu juga Adam, Tan dan juga Sasi. Oh, sh. Memang betul-betul sensasi Sasi ni. Sensasi Sasi. Hmm. Sensasi Sasi minum Sasi. Ya Allah, cikgu. Okay. <laughs> cikgu, kes hari ni... Ah, ya. uh, oh, mak, kena diamlah. Tego Sasi tu yang tu untuk furry lah. Oh. Yang macam okay. sasi sasi bakar semua tu. Oh. Macam yang staff animal tu yang orang orang yang macam furry tu yang guna oh oh, oh semua. Hmm. Oh. Saya suka minum sasi dengan sangat sensasi. Uyoh, lagi lagi jahanam. Lagi jahanam pula lagi hebatlah kan? <laughs> okay. Aduh, ya aku yang ni. Okey, kejap. Sebenarnya hari ni ya, kes COVID-19 sebenarnya a uh, cikgu baru saja lihat tadi kes COVID-19 iaitu uh, pada hari ini uh, 17000. 17000 dan di Selangor saja 8500. Ah, nampak. Malaysia boleh ha. Lagi 3K lagi Ya yeah. Sekolah nak buka je Memang tak buka lah Memang tak buka Kejap kejap kejap, kejap. Ada satu yang menarik Santosh tanya Cikgu dari SKPJ ke cikgu Ya yeah, memang cikgu daripada SKPJ uh, Kenapa ya Memang cikgu SKPJ Kenapa ya yeah? Uh, okay Baik Ah, uh, okey. Oh pun tahu ya. Apa yang kau pun tahu SKPJ? Suka hati korang je kan ya. Adik saya kat sana Oh serius lah Oh ya ke Aduh ya okay. Okay, baik kita akan tamatkan permainan kita. Okay. Ah satu soalan. Ya satu soalan satu satu saya sayang ibu dua dua. Hah? Tapi sekarang cikgu tak ada kan? Mana ada? SKPJ tu apa? Sekolah Kebangsaan Paranjawa eh. <laughs> ya. Yeah? SKPJ tu Sekolah Kebangsaan Paranjawa ke apa? Kan. Ah. Uh. Sekarang cikgu tak ada je, cikgu tak ada. Tak ya, cikgu. Ah, uh. okey. So kita akan tamatkan permainan kita. Ya, yeah, yang tu. Ya. Ah, uh. cikgu memang uh, daripada cikgu dulu sekolah, sekolah rendah SKPJ, Sekolah Kebangsaan Paranjawa. Ah. Uh. Okey, tempat ketiga. Yes, betul Santosh. Cikgu batch 1980 something, yes. Betul. Santosh, kau jangan buat cikgu pelik-pelik ni. Ah, ha, kau jangan, Santosh. Okey. <laughs> Mana kau tahu? Okey. Baik. So, kita ada Iman Fuad, Alia, Maya. Okey. So, tempat pertama Okey, dihuni oleh Iman Fuad. Kedua, Alia dan juga ketiga, Maya. Dan adakah soalan-soalannya senang? Baik, kita akan lihat. Allahu Akbar, soalan senangnya. Soalan senangnya, iaitu pertempatan bandar berujud pada kawasan pertempatan yang mempunyai jumlah penduduk padat. Ha, senangnya. Yang kedua, jumlah penduduk di kawasan pertempatan bandar ialah melebihi 10,000. ribu. Senangnya. Bandar Raya Miri Sarawak, bandar raya pertama, okay, bukan status ibu negeri. Bandar raya ini di, telah diberi gelaran Bandar Raya Peranginan. Ah, apa ranginan je? Ah, Allah, senangnya. Kegiatan ekonomi yang dijalankan di kawasan pertempatan tempat luar bandar ialah pertanian. Ada yang buat perbankan eh. Perbankan di kawasan kampung eh. Perbankan di kawasan kampung di tengah sawah padi bina bank. Terbaik bang. <tian> pertanian lah Takkan perbankan tengah-tengah kawasan luar bandar Okey Baik <tian> Kemudian Rumah atau bangunan dibina secara rapat suatu kawasan yang menjadi tumpah penduduk biasanya terdapat persimpangan jalan raya. So maklumat ini merujuk kepada penempatan berpusat, betul. Ah ha, berpusat. Kemudian susun atur rumah berkelompok dan terancang. Ciri penempatan ini mungkin sekali terdapat di Felda Trola. Ingat eh? Ah ha, Felda Trola. Okey, baik. Seterusnya kita lihat a uh, okey Cyberjaya Selangor Taman Teknologi Malaysia okey ini merujuk kepada Bandar Teknologi Maklumat okey dan uh, seterusnya Mak Cikiah wui Mak Cikiah famous sampai masuk dalam dalam uh, dalam kuisis lagi Mak Cikiah bekerja sebagai pegawai teknikal di Perai Pulau Pinang Mak Cikiah berkemungkinan sekali bekerja dalam sektor perindustrian ya yeah, di Perai Pulau Pinang ya. Eh. Perai kawasan perindustrian Baik, kemudian TJ berperanan sebagai bandar sokongan kepada bandar utama Ia digelar sebagai bandar satelit Aa, Dan seterusnya, industri desa membolehkan penduduk menghasilkan produk seperti kraftangan Yes, dan terdapat dua pertempatan di Malaysia iaitu bandar dan luar bandar okay. Dan juga gambar raja di atas, ini pola pertempatan berjajar. Ini siapa jawab pola berpusat ini, celah mana berpusat ni? Ha, desa tu apa cikgu? Desa tu kampung. Zahra Shazmin, desa itu kampung. Ya, luar bandar. Ha, okay. Baik. Kemudian, 13. Kawasan pertempatan yang dimanggunkan hasil daripada penerokaan sumber alam ini. So, kalau kita lihat 1, 2, 3, 4. Ha, penerokaan sumber alam ya. Merujuk pada kawasan yang bertanda 1, 2, 3, 4. Yang mana sebenarnya ianya adalah 2 dan 3. Dua tu sebenarnya adalah kawasan di tengah-tengah, di tengah-tengah Pahang dan juga tiga di di uh, di pinggir laut iaitu di Sibu. So di Sibu dan juga di tengah di tengah Pahang tu itu adalah untuk emas iaitu di Rau. So penerokaan sumber galian iaitu emas dan juga petroleum iaitu di dua dan juga di tiga. Ah ha, ini mungkin ramai yang tak dapat figure out. It's okay. Nanti kita akan lihat. Perubahan pandan darat yang dialami daripada tindakan manusia di kawasan Belorik dalam peta ialah okey kawasan Belorik dalam peta ini ialah kawasan Felda. So kalau kawasan Felda iaitu pertempatan terancang. Ah pertempatan terancang. Dan juga ini adalah pola pertempatan berkelompok. So sekelompok di kanan sekelompok di kiri. Ah itu yang berkelompok. Kemudian juga pembukaan tanah rancangan oleh kerajaan telah mewujudkan bandar-bandar baru seperti Jengka, Muazzam Shah dan Bandar Sahabat. Ini merujuk kepada dasar governance iaitu dasar kerajaan. Kemudian kita lihat 17 perkembangan jaringan jalan raya mempengaruhi perbandaran dengan perkembangan bandar seperti Rawang dan Tanjung Malim. Jaringan jalan raya. Dan kemudian ini adalah pola pertempatan Aa, pola petempatan berpusat apa pula ni okey baik okey dan seterusnya okey pasir gudang bintulu dan teluk sepagar ini adalah bandar pelabuhan okey dan 20 ini adalah pola berselerak okey dan seterusnya tiga faktor yang membezakan petempatan bandar dan petempatan luar bandar iaitu jumlah penduduk fungsi petempatan dan kepadatan penduduk dan dua puluh dua faktor yang menyebabkan pola pertempatan berselerak iaitu amalan aa, pemecahan milik tanah pusaka. Aa, menyebabkan pola pertempatan itu berselerak. Jenis pola pertempatan yang terdapat di barat. Kalau di barat sebenarnya sebelah kiri. So sebelah kiri itulah berkelompok. Aa, nampak sebelah kiri itu? Dia berkelompok. Dan aa, seterusnya iaitu pertempatan luar bandar dipengaruhi oleh faktor tersebut kecuali perindustrian dan 25 faktor utama yang mempengaruhi pertempatan di Perai dan Shah Alam iaitu perindustrian dan 26 Butterworth, Mersing, Kuching ini adalah pusat pelabuhan ya pusat pelabuhan Aa, jenis pekerjaan yang mungkin mempengaruhi kawasan pertempatan di Tenggara Okey, tenggara di uh, peta itu iaitu di sebelah kampung Maligu ni iaitu pertanian. Okey. Dan faktor yang menyebabkan bandar Bintulu berpenduduk padat kerana sumber mineral iaitu petroleum. Dan 29 dua faktor yang menyebabkan penduduk luar bandar berpindah ke bandar untuk peluang pekerjaan dan sambung belajar. Dan soalan terakhir, rantau panjang dan padang besar ini adalah bandar sempadan. Maknanya di sini okey banyak yang uh, berjaya menjawab dengan betul. Okey. Okey ini sangat memuaskan hati. Terbaik. Okey. So next class kita akan menyambung pembelajaran kita untuk bab yang ke-10. So kita akan jumpa lagi pada minggu hadapan. Alright. Ah uh,